Rasa pelik tau bila ada beberapa konten kereta dan kita bukan nak jadi penyebok sebenarnya Saya jadi aneh tau bila tak ada kerja cari kerja seboleh-boleh cari hantu Saya tak tahu apa manfaat dia untuk kita mencari hantu Untuk di video kali ini saya masih lagi pegang dengan konsep saya tu perihalnya tentang buaya Tetapi sebelum kita cerita dengan lebih lanjut kenaan dengan reptilia ini ada beberapa info ataupun uh, fakta yang ingin saya kongsikan kepada sahabat video salingan uh, kita nak cerita pasal uh, kenapa orang mencari hantu dan ianya berkaitan dengan apa yang saya buat lah setiap kali saya explore pada waktu malam eh, untuk kita explore melihat keberadaan saya lebih more suka pergi ke beberapa sungai lah uh, kita tembangkan drone ataupun kita tunggu dekat situ. Ataupun kita masuk ke kawasan bakau Kawasan bakau ni saya masuk dia tak jauh sebenarnya Dia berdekatan dengan uh, kawasan tu jugalah uh, Lebih kurang dalam 50 meter Jadi kita ni jangan pandai-pandai Dah kita buat uh, video shooting lawan orang kata kan Seorang-seorang So saya tak masuk jauh sangat Dan uh, kita juga mendengarlah uh, beberapa uh, Apa ni berita tentang orang yang mencari lokan atau pusiput belitung terperangkap di kawasan paya bakau ataupun hutan nipah lah eh uh, tumbuh-tumbuhan nipah di mana mereka terperangkap ketika air pasang itu sangat berisiko sekali dan ketika saya uh, membuat explore pada waktu malam dan saya pernah juga berbual dengan uh, pemancing pada waktu malam di mana ada beberapa pemancing ini telah berkongsi dengan saya Pengalaman pengalaman mereka ketika mereka masuk ke kawasan hutan bakau lah. Walaupun ketika air itu surut dan mereka masuk ke hutan bakau mereka jumpa juga sarang buaya ni. Walaupun ketika itu air surut eh, dan kita boleh berpijak di kawasan uh, hutan bakau dan kita boleh lalui lah. Dan uh, risikonya adalah uh, menurut uh, apa yang dikongsikan mereka kepada saya adalah kemungkinan besar 95% eh, Ataupun 100% Kita akan jumpa buaya di kawasan Hutan bakau ataupun hutan nipah Jadi risikonya bagi mereka Yang mencari uh, Lokan ataupun siput lah. Jadi itulah risikonya Sebab kita tak tahu uh, dia, Bila kita naik bot Lepas tu kita pergi ke lokasi Ada juga saya tanya uh, Beberapa orang Yang menjual lokan eh. Satu wadah tu Uh, dijual dalam RM10 Dekat situ ada Lebih kurang ada 11 ke 12 uh, lokan Dekat dalam tu lah dan saya bertanya Juga kepada mereka Dan uh, mereka mencari lokan Ni ataupun siput ni dia Jauh dia punya lokasi Itu jauh dan uh, Ini yang saya nak kongsikan kepada sahabat Bila kita mencari rezeki Pada waktu pagi ataupun Pada waktu petang sebab waktu buaya paling aktif adalah... Pada waktu petang ataupun ketika air surut... Dan ianya tak tentu sebenarnya... Ataupun ketika air pasang... Ini apa yang saya buat penelitian... Pernah satu hari itu saya tengok ada tiga ekor... Ketika air itu surut... Dan ketika air pasang pun begitu juga... Tapi mereka lebih aktif lagi bila air itu baru nak surut... Ini apa yang saya perhatikan ketika saya membuat penelitian di beberapa kawasan di sekitar Kuching di Sarawak ni lah sahabat bayangkan ketika sahabat naik bot pergi ke lokasi untuk mencari lokan ketika kita sampai dekat lokasi tu kita tak tahu bahawa reptilia itu berada di dalam hutan nipah itulah ataupun di hutan bakau tersebut dan itu yang kita tak nak sebenarnya memang kita sering datang ke tempat itu dan pada hari itu nasib tak bagus Sebenarnya tempat tu familiar sebenarnya Tapi nak jadi cerita tiba-tiba Ketika kita nak masuk ke dalam kawasan hutan nipah Atau hutan bakau Tiba-tiba kita diserang oleh reptilian Itu belum kira lagi masyarakat kita Berpegang kepada prinsip Dengan mentaliti kita Dengan mindset kita Yang melibatkan haiwan itu keramat Lepas tu dia ada penunggu Gembala dia apa semua saya ni kalau saya berbicara kepada sahabat-sahabat semua Audien saya lah ketika mendengar ataupun menonton video saya ini Saya lebih menitik beratkan perkara-perkara yang logik itu Saya bukan kata saya tak percaya makhluk halus ni tak ada Jin-jin hutan dan sebagainya lah Jadi tujuan sebenar saya ni sebenarnya nak bagi Pemikiran kita tu sehat sebenarnya Dari benda-benda yang boleh dikatakan tahyul itu jadi jangan kita memikirkan sangat sehingga menjadikan kita taksub kepada benda-benda itu Daripada pengalaman saya, saya ada cerita lah ya, Ketika saya explore, cari buaya lah pada waktu malam dengan infrared Kadang, -kadang tu saya guna torchlight Tapi lepas saya beli infrared itu ataupun Cambron Night Vision tu saya lebih memilih untuk menggunakan Night Vision sebab Night Vision ni kita boleh nampak buaya ketika buaya itu berada di dalam air. Jadi begitulah penelitian yang saya jalankan lah untuk kita mengkaji reptilia ini dan kenapa dan apa asbabnya terjadi serangan buaya inilah dan terjadinya serangan buaya ni telah saya terangkan di video-video saya yang sebelum lah. Sebelum saya ceritakan dengan lebih lanjut uh, pengalaman saya, saya siap ada footage lagi. Mungkin ada sahabat dah tengok footage saya yang sebelum ni, kalau tak saya kongsikan sekali lagi lah footage tu. Uh, di mana saya telah merakam. Ini memang terang betul lah. Itu saya rakam dengan menggunakan kamera infrared ataupun kamera night vision lah. Jadi saya kongsikan kepada sahabat nanti video tu lah Tak apa saya kongsi lagi sekali video tu uh, Untuk sahabat lihat sendiri Itu adalah salah satu footage uh, Makhluk halus yang saya berjaya rakam lah eh, Itu bukan video yang dibuat-buat Dan itu bukan mata buaya Saya kalau saya buat konten paranormal Itu adalah bonus lah bagi saya Kadang-kadang tu ketika saya rakam eh, Macam contoh footage yang saya nak kongsikan kepada sahabat kalau saya ni content creator untuk paranormal itu adalah bonus lah eh? itu memang nampak betul tu dia bukan kabu-kabu dia bukan kias-kiasan memang kita nampak betul dia punya uh, mata makhluk itulah saya tak pasti itu mata ke apa ke tapi yang, yang saya nampak dalam video itu ada dua individu makhluk halus ni lah yang saya telah rakam ketika saya mencari <laughs> reptilia inilah sebenarnya tengah kreator yang bukan paranormal, yang podcast seram eh, itu adalah berdasarkan kepada pengalaman mereka, itu saya boleh bagi saya, saya boleh consider lagi dengan benda-benda macam itu, berbanding orang yang, apa orang kata konon-konon eh, yang kita nak mengkaji tempat tua ada apa, dah tentu kalau kita pergi ke rumah abandon kemudian kita pergi ke kawasan air terjun ini adalah salah satu tempat yang kita sedia maklum tempat itu sunyi Kan? Lepas tu memang mereka berada di kawasan tersebut. Malah juga uh, ketika bangunan-bangunan abandon ataupun rumah banglo yang ditinggalkan ataupun rumah teres lah contohnya Misalkan katakan uh, telah ditinggalkan hampir 5 tahun, kadang-kadang 10 tahun, mungkin ada lebih daripada tu. Jadi tanah itu kalau kalau kita fikir secara logik akal kita lah di, bukan secara logik akas itu adalah hutan kemudian dibangunkan bangunan dan mereka ni lebih lebih terlebih dahulu tinggal dekat situ bila bangunan itu telah ditinggalkan maka rumah abandoned atau ataupun rumah kosong itu secara automatik mereka akan duduk dekat situ sedangkan rumah yang kita sedia duduk ni kan kadang-kadang tu ada juga makhluk ini sama ada dia mengganggu ataupun tidak lah ada orang yang loaded kan orang yang yang kaya rumah besar sampai 3 tingkat rumah dia kan rumah banglo dia kadang-kadang tu oh, bila mereka berada di rumah ni tiba-tiba ada dengar bunyi apa semua sebab iyalah rumah 3 tingkat 3 tingkat tu bilik tidur sebenarnya kan tapi kita tidur tingkat satu Contoh kan? Kita terdengar bunyi orang berlari Kemudian kita dengar air terbuka Apa semua Sedangkan air tak buka kan Dengar bunyi tapak kaki Orang tak ada ha, Ini biasa berlaku pada rumah yang Yang apa ni Rumah yang besar-besarlah Berbanding rumah kecil Itu rumah tu orang duduk tu sebenarnya tu ha, Bukannya rumah, bangunan abandon Ataupun rumah kosong sebenarnya Jadi pengalaman saya uh, Ketika saya melakukan penelitian Ya Uh, yang saya lihat yang saya tak sempat rakam pun ada juga mata merah. Uh, ini ini uh, pengalamanlah uh, pengalaman saya ketika saya buat explore. Malah sebelum saya explore uh, untuk melihat buaya liar ni, uh, sebelum ni saya buat konten pasang camera trap. Tapi pasal camera trap ni adalah risiko lah pasal kita sorang-sorang memang saya buat kerja pasal camera trap sorang-sorang so macam-macam gangguan pokok uh, yang besar-besar dengan kita ni digoncang pun ada saya di Bali pun ada dan kejadian ini bukan berlaku pada waktu malam eh sahabat-sahabat eh sahabat-sahabat kalau nak buat konten hantu ni masuklah seorang kalau takut masuklah dua orang ini paling berkesan lah paling afdal sekali kalau sahabat-sahabat nak tahu kawasan tu ada makhluk itu ataupun tidak dan termasuk juga merungkai Merungkai kalau takut pada waktu malam Kalau di makam-makam keramat lah Orang kata keramat kan Pergilah seorang-seorang So sahabat-sahabat Saya yakin sahabat-sahabat akan dapat footage Daripada apa daripada pengalaman saya Disebabkan saya bukan content creator paranormal dan Tapi kebetulan benda ni terjadi pada saya Jadi saya kongsikan kepada sahabat lah Ketika saya memasang camera trap ni Terdengar orang jalan di sekitar saya ini pokok besar Kemudian saya ikat kamera trap saya Saya dengar orang berjalan Memang betul-betul dekat saya lah Tapi orang tak ada ha, Saya yakin mungkin situ adalah uh, Tempat ataupun perkampungan yang kita tak nampak Itu saya kata uh, Saya bukannya tak percaya benda-benda macam ni Tapi saya lebih memilih Untuk mengabaikan benda itu Sebab saya tak nak taksub. Kita boleh bercerita lah Sebab kebanyakan masyarakat kita ni uh, Termasuk uh, di Indonesia kita memang suka cerita hantu lah. Bila kita uh, suka sangat cerita-cerita benda-benda macam ni. Kita akan menakutkan diri kita sendiri tau. Uh, jadi sebab disebabkan itu. Kebanyakan kejadian-kejadian uh, ketika saya explore cari buaya. Saya pasang camera trap. Ada benda ni ada. Dan uh, kejadian ni berlaku di siang hari. Dan kemudian berlaku juga pada waktu malam. Cumanya saya tak rakam. Saya tak rakam uh, apa yang berlaku uh, ketika saya melakukan aktiviti-aktiviti itu Dan kita kalau boleh berfikir secara waras, secara sehat sebab kita tak boleh mengaitkan kadang-kadang haiwan ada beberapa haiwan kita di Malaysia ni sering dikaitkan dengan benda-benda uh, yang mistik lah kan. Benda ini ada. Saya tak fokuskan sangat benda tu dan saya tak nak uh, kita ni berfikiran sempit lah tak sup sangat dengan benda-benda macam tu jadi berbeza dengan orang yang uh, content creator yang membuat apa ni uh, podcast lepas tu uh, aduan seram itu berbeza lagi yang paling saya heran seperti mana di awal video saya cakap tadi saya sangat pelik lah bila kita pergi tempat-tempat yang uh, boleh dikatakan mistik kan. kemudian ada kisah-kisah dia bila kita pergi tak ada pun sebenarnya benda ni kan kalau kita tak cari Dia ada Kebiasaannya Tapi Bila kita datang Secara santai Dan kita tak fokus Sebab saya bukan fokus Pada makhluk itu kan Saya Sebab konten saya Saya fokus pada Haiwan liar Macam biasa Buaya Jadi Inilah yang saya dapat ha? Ataupun rakaman Yang saya dapatkan Jadi itu Seber sedikit Ataupun seberingkas ringkas uh, Pengalaman saya Ketika saya explore lah So mereka ni ada di mana-mana saja. Kita kalau pergi explore Yang saya tengok lah kan Di video beberapa rakan-rakan lah Untuk menghormati Apa ni Geng paranormal yang mencari hantu ni Itulah ayat dia Itulah ayat dia mencari hantu kan Kalau boleh Kalau kita pergi ke tempat itu Kita jangan pergi ramai-ramai Pergi pun dekat 20 orang baik saya lajakkan dia punya kuantiti ataupun strength orang ketika melakukan explore paranormal ni dia lebih baik kita pergi seorang kan? dua orang kalau takut lah dia habis limit dua orang lah tak payah pergi tiga orang kemudian kalau takut sangat pada waktu malam saya tahu, saya percaya dia orang ni takut sebenarnya dan tu pasal pergi pun beramai-ramai uh, pergi pada waktu siang seorang-seorang Pergilah rumah rumah abandoned itu. Kalau tak nak masuk ke dalam hutan kan. Pergi ke rumah kosong tu. So duduk dekat situ. Tak payah nak explore sangat satu bangunan tu kalau nak cari hantu. Duduk stay dekat situ. Duduklah mana dia punya angle dekat rumah kosong tu. Duduk dekat situ. Tunggulah dekat situ. Ada mesti ada bunyi. Ah rakamlah bunyi itu Tak semestinya kita akan nampak sosok tu. Kita akan dengar bunyi orang berjalan, orang berlari, kemudian orang Uh, ketawa mengilai lepas tu ketawa menangis dan sebagainya lah kan eh? uh, jadi pergi seorang kemudian kita pergi ke kita pergi kepada perkara yang ilmiah yang sehat lah kadang-kadang uh, bila kita duduk seorang-seorang kan? -seorang, eh? uh, kemudian tiba-tiba buaya datang ke arah kita kita pendek sangat akal kita sehingga kita mengatakan oh aku ada keturunan buaya saya ada keturunan buaya konon-kononnya sebenarnya sahabat-sahabat buaya ni bila kita duduk dekat situ ini yang saya cerita ni dekat taman buaya lah ya memang dekat situ memang banyak buaya dalam sangka tu guna pagar hijau lagi pagar hijau sekolah tu so kita boleh nampak aktiviti apa yang dilakukan oleh buaya di dalam sangka tu dan tidak semana-mana ada seekor buaya menuju ke arah kita ketika kita duduk dekat situ ataupun kita lihat gelagat mereka di dalam sangkar tersebut sebenarnya buaya ni dia macam kucing juga ataupun macam anjing dia dalam keadaan ataupun fizik dia yang ganas ataupun garang tu cukup untuk menggerunkan kita berbanding kucing terbiar ataupun anjing terbiar yang datang ke arah kita sebenarnya dia nak dia nak minta makan sebenarnya kan sebab dia tahu jam itu adalah jam waktu dia makan dan saya tertarik dengan satu video daripada komando saya tak tahu dia orang orang pelis ke orang kedah ke video dia saya lihat dekat TikTok di mana saya melihat video tu buaya tu dah kenal dia dan sebab dia pergi ke tempat buaya tu asalnya dia bagi buaya tu makan sebenarnya lepas tu bila kita kerap datang ke situ kita bagi buaya tu makan dia dah tahu dah walaupun buaya tu buaya liar dia tahu dah uh, dia kenal orang tu ataupun dia cam orang itu orang inilah yang akan bagi kita makan yang akan bagi aku makan uh, dia macam video Pak Ambo tu lah... Uh, buaya tu kecil je asal dia satu meter Anak buaya lagi Sampailah Si Rizka tu dah besar Jadi Dia ingat Tapi untuk kita Confident Untuk kita Handling mereka ni Atau kita nak sentuh dia uh, Itu terpulang Kepada individu itulah Pak Ambo pun Dia berani pegang buaya tu Sekitar tahun 2018 ke 2019 Macam tu lah Masa nak COVID tu Itu baru dia berani Nak pegang buaya tu yang buaya yang bernama Rizka itu bila dia dah confident dia dah tahu karakter uh, buaya peliharaan dia tu walaupun itu adalah buaya liar so bila dia dah confident dia tahu karakter buaya tu dia dah berani pegang buaya tu siap cium lagi hidung buaya depan-depan muka buaya tu dia cium hidung dia siap peluk lagi kan dia ambil masa yang lama tu sebab kita tak pasti sama ada Buaya Rizka ni betul-betul jinak ataupun tidak Buaya ni adalah hewan yang sangat bijak lah sebenarnya sahabat ha, Dia bukan seperti mana yang kita uh, sangka lah Kalau kita rapat dengan mereka ni uh, Mereka akan baik dengan kita lah Tetapi untuk kita handling dia Untuk kita nak peluk-peluk, cium-cium dia Ibarat dia tu bantal panjang, bantal busuk lah kan kita tak boleh macam tu dia adalah haiwan liar. Apa-apa haiwan sekalipun kalau kita rajin handling dia, kobra pun sama juga, king kobra kan. Kalau kita sering handling dia, masuk dia, kita sering bermain dengan dia, pegang dia, apa semua kan, kita kerap, dia akan jadi jinak. Orang akan kata saya sebenarnya memang memang ada orang yang pelihara uh, king kobra, uh, dia jinak dia bisa masih ada lagi lah sebenarnya ha, tapi dia dah jinak ha, lepas tu dia punya owner tu confident untuk uh, bermain dengan ular dia tu ular berbisa dia tadi tu ha, begitu jugalah puaya apa-apa hewan sekalipun kalau kita tengok Dubai ya uh, di negara-negara timur tengah lagilah pelik-pelik hewan peliharaan dia singa tu harimau citah pun ada juga kan kalau tak silap saya ada yang pelihara harimau kumbang pun ada juga kalau tak silap saya lah yang kita sering tengok video yang viral dekat uh, media sosial ni di Facebook ataupun di YouTube biasa saya tengok singa lepas tu harimau kan lepas tu citah ha, ini orang Dubai Dubai ni orang dia kaya-kaya ha, dia punya apa ni sebagai haiwan pencinta haiwan eksotik tu lebih ekstrim lagi daripada kita bukan kita Malaysia tak boleh buat benda tu sebab dia susah sikit. Kita ni habis limit kita boleh pelihara ular, kemudian reptilia macam uh, apa ni bird dragon, lepas tu iguana. Hanya sebatas itu yang kita boleh pelihara. Dan kita tak boleh pelihara singa, kita tak kita tak boleh pelihara harimau. Sebab kita dah uh, termaktub dengan undang-undang itu Dia ada haiwan yang kita boleh pelihara Ada yang tidak boleh dipelihara Hari ini saya kongsi Apa yang terlintas di fikiran saya Jangan kita memeningkan pemikiran kita tu Konon-konon ni. Kita nak tahu apa yang ada dekat hutan itu Dah tentu-tentu itu tempat orang kan Dah tentu-tentu uh, penghuni itu ada Penghuni yang tidak kasar mata lah kan jadi, kalau boleh kita sihatkan pemikiran kita, jangan kaitkan hewan ini dengan benda-benda yang tahyul. Benda ni ada, tapi saya tak nak cerita, ceritakan dengan lebih lanjut benda ni. Uh, biarlah uh, hewan itu hanya sekadar hewan uh, yang seperti kita, yang hidup harmoni di hutan belantara, itu flora dan fauna. Baik sahabat, sekian terima kasih.